check lah dia punya offside tadi tak ke. Ya Allah. Here's Mbappe. It's a weighted pass. Spectacular save. Top class goalkeeping. Mbappe. Excellent vision. Mbappe. A very timely interception. Pretty routine there for the goalkeeper. Modric. Not the best challenge. Teammate available. Can he find the angle? Able to get his body in the way. Unable to get himself back onside here. Well, he was always going to be offside. The referee. Tolonglah sempat referee. Kau Mbappe, ya Allah, kau tak bergerak kau. Not advantage with them. Referee says play on. Messi. This could level it. Wee! Couldn't finish at such an important juncture of the game. Yeah. The question whether they'll get another. Tak masuk lagi. Well, the referee allowed them to continue, but now he's going to go back and hand out the yellow. This could be it. And saved by the keeper. Please, referee, aku sayang mak kau. Apa benda aku sayang mak kau pula ni. Aduh. Gaya starts with Kappa in the fullback positions. Luka Modric plays with Sergio Busquets in central midfield. And beginning the game up front today is Lionel Messi. Can he finish it here, Dave? Eat every day. Thomas Müller. Kejaplah. Aduh, payahnya nak jaga. Ya Allah, hai. Ha. Apa yang payah sangat tu? Ya Allah, Akbar. Allah. Apa pahal susah sangat nak masuk ni? Ada pakai bomoh-bomoh ke? Bahaya dulu ni. Bahaya dulu ni, aku dah. Laluan VIP ke ni? Laluan VIP ke tu? Kepada Alia, saya tahu awak stay sampai habis. Thank you Alia. Okay, kita saya jumpa Alia. Alianya. Aduh ni hati. Dia kan lambat sikit kan. So kalau aku bye-bye macam mana aku nak tahu dia nak bye aku juga. Bye. Kena tunggu keluar kat komen bye baru kita bye. Okay, itu bukan bye. Ah, bye. Anu yes. Siap kan bang. Okay, ya, aku pasal lagu eh. Hello? Clear tak mic? Hello? Wih, bo clear tu gambar. What the heck? Aku buat tahu dia boleh adjust. Dia boleh adjust kat situ geng sebenarnya. Situ. Situ. Itulah itu. Okay bye, tu je. Like and share. Like and share ke? Sini. Sekejap, aku tengah fikir sekejap. Like and... like and apa ni? Like and share, okay. Boleh lah. Terima kasih. Oh, tak. Terima kasih tak okay. Hang out. Thank you. Nak aku 12 tapi tak apa. Aku kata lepas-lepas rindu sikit.